Hai guys. So hari ni kita jalan-jalan lagi. Alright. Tadi hujan lah, tapi hari ni sekarang dah okey dah, dah panas. Alright, so pemandangan hari ni. Siapa yang nak tengok batuan lah kan, beratus-ratus juta tahun lah, inilah batuan dia belakang ni. Nampak kan? Okay, tu ha guys, kita tengok limestone. Hai, hari mau hujan. Masak sejuk. Yang tak tahu, inilah pokok paya bakau. Inilah tempat paya bakau. Pokok bakau yang ni, mangrove. So hari ni kita bersama Aida dengan Hafiz. Hafiz, alright. So how you feel? Good, very good. Excellent. Amazing experience. Korang should try this. Apa ni, Mega Water Sport Jet Ski, best. Yeah. Okay, terima kasih. Alright.